Dah mah pezi. Invest lah. Sabarlah aku nak lawan lah. Okay buddy. Apa aku apa aku baru hit sikit je sorok kan. Where are you going buddy? What's up buddy? Dan kau bagi sikit. Dia bil. Cantik. Dia lompat. Dia tembak kau. Kawan dia datang. Alah, tak ada si. Kawan. Kawan dia nak. Please give me your shield. I need your shield. Okay. Dia low tu. Lawan lah kau tu lah. Panas. Tak nak bazir peluru. Malas. Demi perlu siapa? Janganlah malas-malas. Tembak bawah tapi tak tahu malas bawah dia ke mana. Mampus kamu. Aku terdapat material lah. Kau ada peluru mini? Ada peluru mini tak? Ada ada. Eh, please aku punya pergi sikit baik. Oh my god, stop spamming bro. Ah! Oh no. Apa dia ni? Tenang. Mana kau? Mana mati. Aku tak track. Grafik tak render-render. Di sini tak? Di sini. Nice. Masuk. I want that. Kau ada weapon. Wait, nak trade tak? Nak trade tak?
atleta, combe. Espera, combe, combe ya gana. Ok. Ok. Yo kena ah ini datang. Damn, what? Okay, I'm lagging. Lagging. Sorry, Rush. Sorry, I'm lagging. Ada kau crash ya, belakang kau? Yep. Oh, aku lagi sorang. Dah ada lihat siapa lagi sorang. Jangan baik. Eh, apa hal? Ah, jalan. And for it's just being Fortnite then. Wait, orang dah berada sana. Kita sana. Wow, yes. Yes. Haram game. Fortnite should fix this actually. Wait, what? Oh, man. Thank you for watching. Serius lah, aku kan dah bagi tahu sebelum ni 16. Oh ye. Ya, aku ingat kan waktu sebab tu waktu tu kau ada kan. Aku 16 tahun kita tempat. Tahun depan aku SPM. Waduh. Aku baru turun ni dah. Yalah. Wah, benda ni dah spam. Mana ni? Nice.
Aku harap explosif kena nerf dia. Aku kena buang ni. Yang kau pakai tempaya. Dapat tu, oh my god. Oh, okay, buddy. That's more like it. Oh, goodbye. Tak payah nak tembak dia juga. Ciao. Eh, yang tadi yang atas bukit tadi. Hey. Oh.